Assalamualaikum. Apa kabar murid-murid cikgu? Cikgu harap semua murid dalam keadaan sihat semasa berada di rumah. Okey, baik. Hari ini kita akan meneruskan sesi PDPR kita untuk minggu ini. Okey, sebelum itu marilah kita sama-sama menadahkan tangan untuk membacakan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min husaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatal min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Okey, baik. Cikgu minta maaf ya, hari ini tak ada gambar cikgu. Jadinya kamu hanya boleh mendengar suara dan melihat slide PowerPoint yang telah cikgu sediakan untuk hari ini. Baik, kita teruskan dengan 5 rajin Bahasa Melayu tahun 5. Di sini segalanya bermula. Okey. Baik, tajuk kita hari ini ialah Warga Negara Sejahtera dan Kejuaraan Warga Malaysia. Okey. Standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 4.3.3 mengubah suai seni kata lagu dengan menggunakan diksi yang sesuai dan mempersembahkannya dengan gaya yang kreatif. 5.2.3 palang dalam kurungan 3 roman memahami dan menggunakan kata ganda berentak mengikut konteks. Jadinya hari ini semua murid akan menyiapkan dua latihan yang telah cikgu sediakan dalam modul. Baik, boleh cikgu teruskan? Kalau boleh kita tengok kepada apa yang akan kamu perolehi ataupun apa yang akan kamu buat hari ini, iaitu yang pertama mengubah suai lagu dengan betul, yang kedua mengenal pasti kata ganda berentak dan menulis ayat dengan betul. Okey, cikgu teruskan. Dengan perkongsian kita hari ini, perkataan hari ini ialah busana. Okey, kata nama pakaian yang lengkap, indah dan bergaya. Ini tentang pakaian. Okey, busana. Okey, ini perkongsian cikgu untuk hari ini. Ini pun cikgu ambil dari Dewan Bahasa dan Pustaka. Okey, kita teruskan dengan tajuk yang pertama, iaitu Warga Negara Sejahtera. Okey, murid-murid, inilah seni kata lagu. Ada dua, satu Sejahtera Malaysia dan satu lagi yang akan kamu ubah suai sendiri. Tajuknya ialah Warga Negara Sejahtera. Okey, ini dalam buku teks kamu. Okey, ini dalam buku teks kamu. Muka surat 113. Jom kita nyanyi sama-sama. Syukur pada Ilah. Puji dan syukur.
Baik. Macam mana dengan lagu cikgu tadi? Lagu kita tadi. Cikgu harap semua murid dapat menyanyikan bersama-sama. Okey. Baik, kita teruskan. Ini baru kita nak tengok lagu yang akan kita ubah suai. Okey, mari kita ubah suai lagu yang bertajuk Malaysia Ibu Pertiwi. Okey. Dua rangkap lagu telah diubah suai. Okey, sama dalam modul yang telah cikgu bekalkan kepada kamu. Dua rangkap lagu ini telah diubah suai dan cikgu dah tulis semula dalam modul kamu itu. Jadi, kita hanya perlu mengubah suai bahagian chorus sahaja. Di bawah itu, chorus yang pertama dan chorus yang kedua. Okey. Mari kita sama-sama lihat chorus yang pertama. Okey. Seia, sekata, sehati, sejiwa menghadapi cabaran. Kami setia, kami sedia berkorban untuk negara. Okey, ini chorus yang pertama. Okey, cikgu dah sediakan beberapa contoh chorus ataupun perkataan ayat yang boleh kamu tiru ataupun kamu nak buat sendiri. Okey, kita lihat yang pertama untuk seia, sekata, sehati, sejiwa. Ayatnya ialah, marilah berganding bahu bersama-sama. Okey, yang seterusnya, melalui halangan, kami rela, kami bangga, berbakti pada negara. Ini yang cikgu dah ubah untuk kamu. Apabila kita nyanyikan nanti, ia akan berbunyi seperti, marilah berganding bahu bersama-sama melalui halangan. Kami rela, kami bangga, berbakti pada negara. Okey, itu untuk chorus yang pertama. Okey, kita teruskan dengan chorus yang kedua. Bersemara Malaysia tercinta, kibarkan panji kebesarannya. Kami rela menjaga namamu, sejahtera Malaysia. Baik. Ini chorus yang ada dalam lagu Sejahtera Malaysia. Apa yang cikgu dah ubah untuk kamu? Kita lihat sama-sama. Iaitu, dengan rahmat Nusa tercinta, kibarkanlah bendera Malaysia. Ada sikit perkataan salah tu ya. Kami tulus menjaga namamu, Malaysia Ibu Pertiwi. Okey, kalau kamu nyanyikan nanti, ia akan berbunyi seperti ini. Dengan rahmat Nusa tercinta, kibarkanlah bendera Malaysia. Kami tulus menjaga namamu, Malaysia Ibu Pertiwiku. Itu bunyi rangkap yang kita dah ubah suai. Yang ini pun kamu boleh salin apa yang cikgu dah ubah suai untuk kamu. Ataupun kamu mempunyai idea tersendiri, kamu boleh tulis. Baik. Kita dah habis untuk latihan yang pertama, mengubah suai lagu. Okey, kita masuk tajuk yang kedua, iaitu Kejuaraan Warga Malaysia. Okey, Kejuaraan Warga Malaysia ni ialah berkenaan dengan kata ganda berentak. Okey, mari kita sama-sama mengenal kata ganda berentak. Okey, kata ganda berentak
ialah bentuk kata yang dihasilkan dengan menggandakan atau mengulangi kata dasar sama ada kata tersebut diulang keseluruhannya atau pada bahagian-bahagian tertentu dan dengan imbuhan atau tanpa imbuhan. Okey, seterusnya. Terdapat tiga jenis kata ganda iaitu kata ganda penuh, kata ganda separa dan kata ganda berentak. Ha, jadi kita nak hari ini kita nak mengenal kata ganda berentak. Okey, kita teruskan dengan kata ganda berentak. Kata ganda berentak pula ialah proses yang menggandakan kata dasar mengikut rentak bunyi tertentu dalam kata dasar. Okey. Dalam kata ganda berentak, kata dasar diulang dan bunyi-bunyi tertentu diulang atau diubah. Ha, ini contoh kata ganda berentak. Okey. Ini tiga jenis kata ganda berentak iaitu kata ganda berentak pengulangan vokal. Ha, contohnya, kuih-muih, gotong royong, hiruk-pikuk. Ha, vokal tu apa? Huruf U. Huruf vokal . Itu pengulangan untuk huruf vokal. Kata ganda, jenis kata ganda berentak yang kedua pula ialah kata ganda berentak pengulangan konsonan. Contoh, batu batan, dolak dalik, huru hara. Okey, dan yang ketiga, kata ganda berentak pengulangan bebas. Contohnya ialah anak pinak, ulang alik, lintang pukang. Ini contoh kata ganda berentak yang ada. Okey, boleh murid-murid? Cikgu harap semua murid boleh kenal pasti kata ganda berentak. Baik, kita teruskan dengan senaraikan kata ganda berentak yang terdapat dalam petikan pada muka surat 114 ini tentang kejuaraan warga Malaysia. Okey. Nanti kamu boleh baca, cari satu per satu. Okey, apabila dah baca, mari kita sama-sama kenal pasti kata ganda berentak yang terdapat dalam petikan. Kata ganda berentak yang terdapat dalam petikan ialah yang pertama, keluh kesah. Ada tak? Yang kedua, gopoh kapal, gapah, bukit bukau, tindak tanduk, gunung ganang, saudara mara, ulang alik, selok belok dan warna-warni. Jadi, okey murid-murid, dalam petikan kejayaan warga Malaysia itu terdapat 9 kata ganda berentak. Okey, yang ini kamu boleh salin. Terus salin kata ganda berentak dalam jadual yang telah cikgu sediakan dalam modul. Okey, bila dah salin, cikgu nak kamu tulis ayat yang lengkap menggunakan kata ganda berentak tersebut. Tulis ayat yang lengkap menggunakan kata ganda berentak dalam jadual yang ada dalam modul PDPR kamu itu. Okey, boleh murid-murid cikgu? Kalau boleh, cikgu rasa sampai di sini dahulu sesi pembelajaran kita. Cikgu harap semua murid dapat membuat latihan yang telah cikgu sediakan untuk kamu semua. Okey, sampai di sini dahulu. Sedikit pesanan daripada cikgu, jagalah kesihatan diri, jaga kebersihan diri dan sentiasa amalkan SOP untuk menangani COVID-19 ini. Dan juga selamat menonton video cikgu ini. Cikgu akhiri video cikgu kali ini dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye.